Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekarang ni saya berada di Subang Jaya, iaitu bertempat di Grand Seri Ratu Prima. Okey, malam ni adalah event Aimantino, iaitu Meet and Greet Aimantino bersama dengan Icon Iker, Kelab Kesawan, Kelab Revolusi Kesawanan. Okey, apa-apa pun, mari kita sama-sama melihat suasana di sini. Dan saya nak bagi lagi satu sebab lagi saya ke sini adalah sebab apa tau. Terus catering merupakan penaja utama untuk makanan-makanan dekat sini. Selain itu ada juga makanan lain. Okey, apa-apa pun, mari kita tengok suasana dekat sini. Okey, terus catering menyediakan majlis anda. Assalamualaikum. Sekarang ni saya bersama dengan Aimantino. Okey Aiman, saya nak minta pendapat mengenai sajian roast catering hidangan. Macam mana? Okey. So far hari ni apa yang saya makan semua menyelerakan dan bagi saya, sebab saya ni memang orang kampung, bila saya makan rendang, saya makan ulam, makan sama belacan, tadi rasa memang campui. Memang masakan memang masakan kampung lah. Orang cakap memang kena lah orang kata kan. So bagi saya memang okey. Bagi saya boleh, saya boleh makan makanan. Tu, okay, saya nak tahu rating yang Aiman boleh bagi daripada 1 sampai 10. Saya boleh bagi 8 lah. 8 eh? Sikit lagi nak perfect tu. Nampak tu. Okay, terima kasih Aiman. Okay. Roast Catering menyerikan majlis anda. Yeah. Harapanku untuk membina sebuah. Macam mana perjalanan makan kita sponsor hari ni? Macam mana? Oh, kerjasama sangat baik. Makanan sedap, betul. Tak rugi. Tak rugi. Tak rugi yang memang catering. You all kena ambil khidmat road catering. Memang terbaik. Makanan dia superb. Okay, daripada rating, ranking dari 1 sampai 10, berapa boleh bagi? No ranking. Saya boleh nak bagi 20, 70, 40. Sebab dia punya masakan memang So, kita punya tagline, Roast Catering menyerikan majlis anda. Boleh cakap dengan saya? Roast Catering menyerikan majlis anda. Selalu berkecai sudah harapanku, jangan pergi. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sekarang ni saya bersama dengan staff Roast Catering, iaitu Mustafa. Okay, Encik Mustafa, macam mana pengurusan dan penyediaan makanan pada malam ni? Secara keseluruhannya, majlis pada hari ini berjalan dengan lancar, dengan baik sekali. Majlis hari ini kita kata untuk 100 orang. Tapi berdasarkan apa yang kita tengok dalam ni, mungkin dalam anggaran dalam 120 orang lah lebih kurang. So secara keseluruhannya majlis berjalan dengan lancar. Majlis start 8:30 tapi pukul 8 semua dah ready.
so far okey lah. Dari segi logistik semua tak ada masalah. So majlis yang lancar untuk Rose Catering dan juga pihak Rose Catering berterima kasih juga lah dengan fan club Aiman Tino berani bagi kerjasama yang sangat supportive untuk Rose Catering kan. Bagi peluang untuk kita kan untuk terlibat secara langsung di dalam majlis dengan Aiman Tino. Okey, saya nak tanya lagi satu. Okey, apa menu kita pada malam ni? Ya, apa yang Encik Mus boleh bagi tahulah. Okey, menu kita hari ni kita ada nasi putih, ayam masak hitam, kita ada masak lemak nenas ikan masin, kita ada tempe goreng dan juga ulam-ulaman. Okay, tapi di meja VIP kita ada tambahan menu iaitu terung goreng. Terung goreng special lah untuk VIP kita. Aiman Tino lah. Okey, terima kasih Encik Mus kerana memberi sebarang penerangan serba sedikit maklumat. Okey. Membawa segalanya. Okay, bersama saya. Saya Nur Laila Adila, binti Kak Majid daripada Kelantan. So, macam mana hari ni makanan Rose Catering? Bagi saya best lah sebab lagi pun saya suka pedas kan. And ayam dia pun pedas. Sedap lah. Okay. So, 1 hingga 10 boleh bagi berapa dekat Rose Catering? 100% 10. 100% 10. Rose Catering menyerikan majlis anda. Okay, terima kasih. Alright. Minta pendapat lah macam mana hidangan yang Rose Catering hidangkan. Alhamdulillah, makanan semua sedap sebab dia variety kampung kan. Dari kita boleh nampak kita ada pasir nasi masak lemak, so ada terung-terung, pasal ada ulam-ulaman, pasal kita ada ayam masak. Macam walaupun sedikit pedas, okay, bagi orang yang makan pedas memang suka lah. Dia pedas tu sangat, orang kata masih boleh diterima benda dia makan. Tapi untuk kanak-kanak macam mungkin boleh kurangkan sikit pedas tu. Lepas tu tempe ni yang sangat sedap, sangat rangit. Boleh buat jajan, kita buat jajan je. Sampai kudak-kudak katanya. Apa yang makan ni? Oh, of course saya paling suka of course masak lemak dengan nasi lah. Dia memang favorite saya. Tak kira apa jenis pun masak lemak ke, pasir dengan nasi, dia asalkan nasi saya memang suka. This is the best lah. The second one, kalau I boleh bagi stok dekat tempe. Sama tempe. Kita dah beri pendapat. Saya nak tahu rating daripada 1 ke 10. Berapa rating dia sama itu? Kita bagi 7.5. 7.5. Alhamdulillah. 7.5 ya. Assalamualaikum. Rose Catering menyerikan majlis anda. Rose Catering menyerikan majlis anda ya. Yeah. Okey, terima kasih. Terima kasih. Sedang. Okey. Thank you. Antara 1 sehingga 10 rating untuk Rose Catering, berapa Encik boleh bagi? Saya boleh bagi kalau 10 tu macam rasa lah. Kita bagi 9 lah. Okay. Terima kasih Encik. Jadi boleh tak kita minta Encik untuk cakapkan kita punya tagline? Rose Catering menyerikan majlis anda. Okay. Rose Catering menyerikan majlis anda. Okay. Terima kasih Encik. Yeah. Masakan Rose Catering hari ini macam mana? Okey, sangat menepati selera. Sebab tu suka dia punya masakan ayam masak hitam tadi tu. Dia pedas-pedas sikit. Manis-manis. So, dia memang cukup rasa lah. Untuk Rose Catering, 1 hingga 10, Encik boleh bagi berapa? Dia bagi 9.9. Terbaik Encik. Okay. Boleh tak cakapkan kita punya tagline, Rose Catering menyerikan majlis anda? Okay, Rose Catering menyerikan majlis anda. Terima kasih. Mengingatimu dan kehadiran.